هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat. Wabil khusus yang kami muliakan Al-Habib Ali bin Muhammad As-Segaf dan juga Habib Taufik Al-Attas dan juga para habaib yang lain, serta Nazir Masjid, EJK Masjid, dan juga Tuan Imam, Tuan Bilal, serta muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menjemput kita datang ke rumahnya. Nah, ini kita berada di rumah Allah Subhanahu wa taala atas jemputan Allah, dan Allah kurniakan kita kekuatan untuk memenuhi jemputannya. Orang yang dijemput pastinya dijamu. Bila kita hadir pada satu jemputan undangan, baik itu walimatul urus atau walimah yang lain, itu pasti ada jamuannya. Kalau manusia saja ketika menjemput yang lain, menjamu yang memenuhi jemputannya, lebih-lebih Tuhan manusia, lebih-lebih Tuhan Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam. Sudah pasti kita akan dijamu oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan ditawarkan, dipelawakan kepada kita segala permintaan yang akan ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, masuk masjid, masuk rumah Allah, kita ada adab. Kita ada atur acaranya, dan jangan lupa ketika masuk, kalau dah di dalam, kita niat i'tikaf. Mungkin ada sebagian muslimin, muslimat yang lupa tak niat i'tikaf. Niatkan i'tikaf supaya duduk kita dikira ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu satu kurniaan yang besar, jemputan, kemudian pasti diberi jamuan, dan lebih daripada itu, Allah memberikan kita satu peluang untuk kita melabur atas usia kita. Ini kita duduk di sini di Masjid Allah Subhanahu wa taala mula daripada pukul 7 tadi ya, atau 7.30 seperti itu. Pukul 7 katakan, 7.30. Yang mana kita akan berakhir nantinya selepas salat Isya, insyaallah ada jamuan, insyaallah 9.30, 2 jam. 2 jam yang Allah kurniakan kepada kita, dan pastinya Allah akan tanya kepada kita nanti di akhirat. Umur yang Allah kurniakan, umur yang Allah berikan kepada hamba-Nya, itu ditanya. Tapi alhamdulillah, pada hari ini, hari Sabtu selepas maghrib, kita gunakan umur kita untuk menyebut nama Allah. Yang kita sebut ni bukan nama biasa, nama Tuhan paling tinggi, nama Allah, yang dikatakan qadru martabatil abdi ila rabbih qadru ta'alluqihi bihi. Ukuran tingginya darjat seorang hamba pada Tuhannya itu mengikut ketergantungan atau hubungan hatinya dengan Tuhannya. Bila kita berhubungan dengan yang maha tinggi, maka darjat kita akan ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nama-nama Allah 99 yang Allah berjanji, siapa yang berdoa dengan menyebut namanya 99, bila Allah berjanji tak ditepati, pasti ditepati. Siapa yang berdoa dengan nama Allah 99 ini pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Maha belas kasih. Minta kasih kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita kasih di dunia dan akhirat. Ar-Razzaq, yang Maha memberi rezeki. Dan kita jangan risau, Ar-Razzaq, Allah bagi rezeki bukan dengan perkiraan manusia, tapi ini adalah Al-Ghani, yang maha kaya. Jadi bila ada orang yang masih baca Asmaul Husna, yang dia baca Asmaul Husna
tapi meragukan dengan nama-nama Allah, ini ada masalah dah imannya. Ar-Razzaq, Allah bagi rezeki. Jangan risau, kita ada rezeki. Kalau tak ada rezeki, mati gitu. Disabda dalam satu riwayat, tidaklah seorang akan mati melainkan dia telah menghabiskan semua rezekinya. Masih hidup, ada rezekinya. Kalau dah mati, pasti dah habis rezekinya. Anak-anak kita tak perlu khawatir rezeki. Di zaman Sufyan As-Sauri, beliau pernah didatangi seorang lelaki. Kemudian lelaki ini berkata, "Wahai imam, saya nak bertaubat, dosa saya besar. Saya bukan membunuh, saya bukan berzina, saya tak minum arak, tapi dosa saya besar. Adakah Allah akan memberi taubat kepada saya?" Imam Sufyan As-Sauri mengatakan, "Al-babut taubah, babut taubah maftuhun." Pintu taubat sentiasa terbuka selama matahari tak terbit daripada barat dan juga nyawa tak sampai di sini tenggorokan. Akhirnya bertaubatlah lelaki ini di hadapan Imam Sufyan As-Sauri. Tapi Imam Sufyan ini selepas dia bertaubat, akhirnya timbul satu ingin bertanya. Ya, akhirnya dia lalas sekali, dosa apa dia katakan dosa besar, tapi bukan perzinahan, bukan membunuh, bukan minum arak. Ditanya, dosa apa yang awak buat? Dosa saya ya Imam adalah saya suka mencuri kain kafan. Ya. Jadi bila ada mayat yang dikebumikan, mayat yang ditanam baru, dia akan datang. Dia tengok belah mana. Dia akan tahu belah mana yang akan dikoreknya nantinya. Pada malam harinya ketika tak ada orang, dia akan korek kubur tersebut, dia ambil kafannya. Yang dia ambil daripada kain kafan ini 100, perkiraan 100 mayat yang kafannya dah diambil. Diambil, dibasuh, dijual. Diambil, dibasuh dan dijual. Akhirnya lelaki ini berkata, yang saya pelik memang, ketika saya curi daripada 100 mayat ini, kain kafannya, saya jumpai mayat tadi semuanya menghadap timur. Selalunya orang ditanam kan mukanya dihadapkan ke kiblat kan? Dan yang ditanam itu semuanya ahlul kiblah, orang Islam. Tapi dia pelik, macam mana saya yang ni gali kubur, saya korek balik kubur tu, jenazah tu dah rubah posisi dia punya muka, menghadap ke mana? Ke timur. Melainkan 2 orang saja. Itu yang saya nak tanyakan pada antum ni, pada Imam Sufyan As-Sauri. Kata Imam Sufyan As-Sauri, mereka ini yang engkau jumpai mayat mereka terkubur dalam keadaan seperti itu, yakni menghadap pada selain Kaabah, selain kiblat, itu dikarenakan keraguan mereka ke atas rezeki mereka. Mereka hidupnya asyik ragu pada rezeki. Saya ada rezeki ke? Saya boleh makan ke? Ya Allah, suami mati, macam mana saya ni? Nak makan apa? Dipikir suaminya yang bagi rezeki. Ibu ayah saya mati, nanti saya nak buat apa, nak makan apa? Dipikir ibu ayah yang memberi rezeki. Dia tak ingat Allah memiliki nama Ar-Razzaq. Nama Ar-Razzaq. Jangan risau pasal rezeki, sebab Allah SWT telah menerangkan pada kita, pada kehidupan yang nyata ini, makhluknya yang lemah tapi masih dapat menikmati rezekinya. Kalau kita fikir ni, kalau kita tengok binatang yang susah nak bergerak, cicak, alhamdulillah masjid tak ada cicak ni. Di luar mungkin ada. Cicak ni, dia tak pergi mana-mana, dia tak boleh melompat. Ya mungkin kalau darurat ada yang kejar, mungkin dia melompat. Tapi alhasil dia tak boleh lari. Lari pun seperti itu, tak boleh terbang. Tapi rezekinya, makanan yang dia suka itu adalah binatang yang terbang. Jadi binatang yang tak dapat terbang menyukai makanan yang makanan dia terbang. Kalau ikutkan akal fikiran, logik kita punya otak kita, akal kita, itu memang tak logik langsung. Macam mana dia nak tangkap? Dia tak boleh terbang. Tapi Allah Ar-Razzaq. Allah Ar-Razzaq.
seekor laba-laba yang duduk rumah, goyang kaki je laba-laba di rumah dia, tak pergi mana-mana pun sama, tak boleh terbang, tak boleh pergi mana-mana, dia macam tu je. Tapi masya-Allah, Allah hantar, ya, kadang kupu-kupu, kadang kalau ada rezeki lebih besar lagi pahala apa rezekinya, Allah hantar semuanya. Sebab apa? Dia masih ada nyawanya. Kalau ada nyawa, masih ada hidupnya, dia akan hidup, ada rezekinya. Yang pelik tu kita ni boleh lari, kita boleh terbang. Ustaz boleh terbang, beli tiket lah dulu, ya. Kalau nak terbang tu beli tiket, baru kita terbang nantinya. Kita boleh naik flight, boleh naik kapal, naik istilahnya banyak usaha yang kita buat dan kita masih ragu pada rezeki. Jadi alhasil yang penting adalah kita hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan alhamdulillah majlis Asmaul Husna ini merupakan satu majlis untuk membiasakan kita menyebut nama-nama Allah dengan nama-namanya, insya-Allah. Ini bukan setakat mungkin di sini 1 bulan sekali mungkin Asmaul Husna, ya. 1 bulan sekali mungkin. Tapi kalau kita sendiri jangan 1 bulan sekali. Kalau di sebagian tempat di Yaman contohnya, dan sebagian di Syria dan kawasan lain, itu setiap malam dibaca Asmaul Husna ini. Setiap malam Asmaul Husna dibaca. Sebab kenapa? Yang nama ini bukan nama biasa, ini nama Allah Subhanahu wa taala. Bahkan zikir yang terbaik adalah zikir menyebut Allah Subhanahu wa taala. Khususnya kita juga membaca Al-Qur'anul Karim, dan orang yang banyak zikir ini akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin pelik macam mana banyak zikir boleh kumpul dengan Nabi? Ya. Sebab Allah berfirman macam ni dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Betul-betul telah ada bagi kalian satu tauladan yang baik pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini untuk orang yang mengharapkan dekat dengan Allah, untuk orang yang ingin selamat pada hari akhir, dan juga orang-orang yang banyak berzikir. Maknanya apa? Maknanya orang yang mengharapkan Allah, keinginannya ingin hampir dengan Allah, Allah akan setting dia untuk, Allah akan set dia, akan tolong dia untuk menjadikan Nabi uswah. Jadi ikut Nabi, cara makannya, cara masuk rumahnya, cara berpakaiannya ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naik kendaraannya ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aktiviti hariannya ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Kuncinya satu. Yang pertama, kuncinya salah satunya adalah yarjullaha, ingin dekat dengan Allah, akan dihantar nantinya mengikut Nabi. Yang kedua, yaumal akhir, orang yang ingin selamat di hari akhirnya, di barzakhnya, di mahsyarnya, di siratnya. Di hari akhir nak selamat, orang ni betul-betul, ya Allah, saya nak selamat di barzakh supaya selamat dari kubur, saya nak selamat di sirat, di mahsyar. Macam mana ya Allah? Allah akan set dia, Allah akan buat dia untuk apa? Ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikut melaksanakan solat sunnah tahajudnya, solat qobliyah ba'diyahnya, untuk solat berjamaahnya, akan diset untuk menjadikan Nabi uswah hasanah. Yang terakhir, zakarullaha katsira. Orang yang banyak berzikir pun, kita berzikir apa saja zikir kita, Asmaul Husna, tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, atau subhanallah, atau Allahu akbar, atau yang lain, zikir-zikir yang lain juga sama. Orang yang suka zikir akan dihantar oleh Allah untuk menjadikan Nabi uswatun hasanah, sehinggalah dia akan mudah untuk melakukan apa yang telah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita bertanya, macam mana Ustaz saya nak ikut Nabi sempurna ni, macam mana? Buat cara 3. Buat yang 3. Salah satu 3 atau buat sekali 3. Pasang harapan untuk kita hampir dengan Allah, dekat dengan Allah. Nanti Allah akan hantar kepada Rasulullah. Sebab nak sampai kepada Allah melalui Rasulullah. Oleh itu Allah menutus Nabi Muhammad SAW supaya tahu jalan gitu. Jadi mengharapkan, pasang harapan untuk hampir dan dekat kepada Allah. Yang kedua,
ingin bagi keinginan kepada kita ya, untuk selamat di hari akhirat. Yang ketiga, perbanyak zikir. Perbanyak zikir. Orang yang banyak zikir, Allah akan hantar, oh saya nak solat duha lah. Tak pernah solat duha. Sebab dia banyak zikir, Allah lintaskan dalam perasaannya solat duha. Orang ni kedekut, banyak zikir, kasihan pula dia. Lembut hatinya, suka sedekah. Ya. Orang yang banyak zikir, malas nak jamaah, tapi time kerja dekat dengan masjid, akhirnya dia berjamaah, dihantar oleh Allah. Sebab kenapa? Zakarallaha katsira. Mudah-mudahan kita dijadikan ahlul zikir oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan usahakan dan kita usaha untuk membasahi lisan kita dan hati kita sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala, sebab ukurannya kita dekat atau jauh dengan Allah adalah ukuran hati kita. Sebanyak apa kita berhubungan dengan Allah, sebanyak apa kita tergantung kepada Allah. Kalau kita setakat hati kita, perasaan kita, ucapan kita hanya dunia dalam bahasa Arab tu dani. Dani itu apa? Hina. Fikirannya, hatinya berkaitan dengan hina, ya hina kita punya darjat. Tapi kalau kita hubungan hati kita dengan yang maha tinggi, tinggi darjat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan alhamdulillah, mudah-mudahan semuanya kita semua sihat walafiat. Kita insya-Allah hari Jumaat ni merupakan hari terakhir daripada Jumadil Akhir. Kita akan masuk bulan Rajab. Dan bulan Rajab. Bulan Rajab ini Nabi Muhammad SAW dah mula berdoa sudah Nabi. Nabi tak pernah minta panjang usia. Nabi ni rindu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tak pernah minta panjang umur, melainkan dah masuk bulan Rajab. Apa yang Nabi minta? Allahumma ballighna fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahi saya di bulan Rajab ni. Berkah supaya sampai bulan Sya'ban. Berkah di Sya'ban supaya bulan Ramadan. Kemudian bagi saya kesempatan untuk Ramadan. Ya, ni kenapa Nabi minta keberkahan panjang usia istilahnya di bulan Rajab? Supaya Nabi tak tertinggal, tak terlepas pahala di bulan Ramadan. Besar pahalanya. Jadi mula-mula kita masuk bulan Rajab, hidupkan malam Sabtu ya, Jumaat malam Sabtunya hidupkan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Khamsul layalin la yuraddu fihinna du'a, sabda Nabi. Ada 5 malam yang tak tertolak dengan doa. Salah satunya adalah malam pertama di bulan Rajab. Kalau boleh tak tidur langsung, jangan tidur, tapi bukan main PlayStation atau main game atau tengok bola ya, tapi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab termasuk orang yang akan mendapat rahmat kepada Allah adalah dia boleh menghidupkan malam pertama bulan Rajab. Dikatakan dalam kitab Kanzun Najah wa Suhur. Bulan Rajab sangat-sangat kita digalakkan untuk menjaga diri kita daripada maksiat. Sebab ini bulan haram. Bulan Rajab ini termasuk bulan haram. Tudha'afu fihil ujur kama tudha'afu fihil dzunub. Dilipat gandakan dalam bulan Rajab ini pahala-pahala sebagaimana digandakan juga dosa-dosa. Di bulan Rajab, ingat syaitan akan sentiasa dan lebih berusaha untuk membuat kita bermaksiat kepada Allah. Hati-hati, maksiat di bulan Rajab akan lebih parah, lebih teruk balasannya. Tapi usahakan diri kita untuk taat di bulan Rajab, istighfar di bulan Rajab perbanyak. Dalam satu riwayat Nabi Muhammad SAW bersabda ya, sesiapa yang membaca solawat 1000 kali setiap harinya dalam masa setahun, lam yamdi alaihi sanah illa aghnahullah, tak akan berlalu setahun melainkan Allah akan buat dia kaya. Jadi bulan Rajab sebetulnya tak tunggu bulan Rajab istighfar ini ya. 1 tahun ya, 1000 setiap hari, malam 500, siang 500. Atau nak ambil siang semua 1000, langsai langsung pada siangnya, tak ada masalah. Itu bila berlalu setahun, ni dibuat istiqamah, tak ada miss, tak ada kosong, dalam satu harinya astagfirullahaladzim, astagfirullah. Dalam masa 1 tahun, tidaklah dia akan hidup melainkan Allah dah kayakan dia. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas ni keturunan daripada yang tulis Ratib Attas. Yang Ratib Attas ni Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Nanti ada cucu cicitnya nama Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Dia mengajar, disampaikan hadis ni, siapa yang istighfar setiap hari
1000 kali dalam masa setahun, insya-Allah sebelum berlalu 1 tahun dia akan kaya. Ada satu orang Badui. Kalau mungkin di sini orang asli, orang kampung macam orang asli. Dia mendengar macam ni, iya ke kaya? Saya orang kampung boleh kaya ke? Akhirnya tak apalah, saya buat. Dibuat. Sehari 1000, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. 1000 astagfirullah. Bukan astagfirullahaladzim 1000 kali, bukan macam tu ya. Jadi ya, ada orang yang terlalu lurus, baca istighfar 1000, astagfirullahaladzim 1000 kali. Sudah cukup. Dah 1000 kali ya. Tak, tapi astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim sampai 1000. Lalas sekali, hari sudah memasuki 360 hari. Dah lagi 4 hari, 5 hari itu 1 tahun. Ya. Lalas sekali, mana tak kaya-kaya. Sama je dengan tahun lepas, akhirnya dia macam ini 3 hari lagi, kalau saya tak ada rezeki besar, kalau saya tak jadi orang kaya ni, saya datang kepada Syekh, dia cakap tipu ni. Akhirnya dapat 2 hari, lagi sehari lah. Dapat 2 hari, dia on the way. Yang ni berazam dah, esok saya pergi. Saya akan komplain, saya dah istighfar setiap hari 1000, dah nak 1 tahun, lagi berapa hari lagi ni, tak kaya. Akhirnya esok hari dia pergi. Ketika nak pergi, gempa. Ada gempa bumi di Yaman. Ketika gempa ni teruk dia punya tekanan gempa tu sampai pecah dia punya tanah tu, bumi tu sampai terbelah. Akhirnya dia pun pegang kan, gempa terbelah, berhenti tu gempanya. Di sebelahnya tu yang terbelah, dia tak sampai masuk ke jurang. Akhirnya dia tengok, alhamdulillah selamat. Tengok kat bawah ada beg, bukan beg, ada kotak macam tu. Dia ambilnya kok, ini kotak apa pula ni? Kan tadi tertutup kan? Tadi tertutup, lepas gempa dia pecah. Retak macam tu. Akhirnya dia pun ini ada benda ni, bukan batu, bukan tanah. Akhirnya diturun kat bawah, dia ambil. Dia ambil, tak tahunya isi mutiara dan emas. Kaya aku sekarang, tak sampai 1 tahun. Boleh diamalkan, tapi jangan mengharap gempa lah, kasihan orang lain ni. Hancur semua bangunan kat sini. Itu cara mengkayakan Allah, itu Allah punya cara sendiri dan caranya cantik. Yaman itu tak ada bangunan besar-besar macam ni, adalah bangunan besar, tapi tak adalah macam ni. Kat mana-mana sini kan ada Kelana Jaya, Subang Jaya, kemudian Shah Alam, Putera Mansara, ya hancur semua. Kita yang kaya, orang lain miskin nanti. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala memiliki cara. Perbanyak istighfar, dan termasuk amalan salaf adalah membaca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Ini dibaca khusus di bulan Rajab selepas Isyak 70 kali. Dikatakan man qara'a, siapa yang baca ini, haramallahu sya'rahu wa jasadahu minan nar. Allah akan haramkan jasadnya dan rambutnya daripada disentuh api neraka. 70 kali sepanjang bulan Rajab selepas solat Isyak. Boleh dibaca di masjid kalau memang imam baca, kalau tak kita baca sendiri. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. 3. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli, ampuni aku ya Allah. Warhamni, rahmati aku ya Allah. Wa tub alayya, beri taubat kepadaku. Jadi 3 ni, yakni Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, itu kira 1 ya, 70 kali selepas Isya. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kita kesempatan, taufik, kekuatan untuk kita terus mengikuti baginda Nabi Muhammad SAW, untuk kita ingat kepada Allah SWT, menjadi ahli zikir insya-Allah, dan juga dijaga keturunan kita, diberkahi anak-anak kita, harta kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diluaskan rezeki kita, disembuhkan sakit-sakit kita dan keluarga dan orang-orang kita sayang insya-Allah, dengan berkat daripada keturunan Nabi, dengan berkat rumah Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga dengan berkat nama Allah Subhanahu Wa Taala, semua dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadza minni, ini saja yang saya boleh sampaikan. Kesilapan, kekurangan, kasar dalam penyampaian mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.